salam sejahtera. Kini kita berada di Air Workshop Shah Alam. Saya Nur Masyah bin Adnan. Hari ini kita akan bawa anda mengenali servis jet Clean Tronic yang dibawa khas oleh 𝐊𝐄𝐿. Okey, pernahkah anda mengalami situasi di mana anda mengalami masalah semput, kereta anda kuat minyak, kerap keluar asap putih dan masalah jerking ketika memandu? Ramai juga yang bertanya, apa fungsi jet Clean Tronic ni? Hari ini kita akan terangkan pada anda apakah fungsi jet Clean Tronic ni dan kebaikan yang ada pada dia. Okey, salah satu kebaikan yang boleh saya jelaskan kepada anda apa itu jet Clean Tronic. Yang pertama, jet Clean Tronic ni tugas dia menghapuskan atau menghakis segala sludge ataupun karbon yang berada dalam enjin. Pada waktu yang sama, enjin anda akan lebih bersih dan lebih lancar. Yang kedua, selepas anda menggunakan jet Clean Tronic ini, minyak anda akan lebih jimat pada kadar yang maksimum kerana enjin anda berjalan dengan lancar selepas menggunakan jet Clean Tronic. Okey, ramai juga yang bertanya, untuk usia kereta apa yang sesuai untuk menggunakan jet Clean Tronic ni? Okey, pada saya usia kereta apa pun tiada masalah, di bawah 5 tahun ataupun atas 5 tahun. Kalau anda merasakan berlaku masalah petrol yang tidak terlalu jimat, jerking, semput, asap putih, anda boleh menggunakan sistem jet Clean Tronic ni untuk merasakan perbezaan yang berlaku pada enjin anda. Okey, sekarang anda dah menyaksikan kami menggunakan servis jet Clean Tronic yang dibawakan khas oleh 𝐊𝐿. Anda nak enjin anda lebih lancar? Jom temui kami di Air Workshop Shah Alam.